Baik, kita mula. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratil Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tabi'ina tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Thumma ila raya baina wahatina jadadina jaddatina wal jamil muslimina wal muslimat mu'minina wal mu'minat al ahya min amwat syai'un lillah lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita tengok sains dan Tuhan. Yang pertama tentang ciptaan. Jadi kita tengok berkenaan ciptaan dari sudut sains dulu, baru kita masuk sudut agama. Dari sudut sains itu yang kita panggil teori Big Bang ataupun ledakan besar. Dikatakan sedikit diri Tuhan itu menjadi yang dinamakan Higgs boson. Ini sedikit diri Tuhan, sedikit tu menjadi Higgs boson. Higgs boson. Kita agama panggil zat, sains menamakan Higgs boson. Higgs boson ini meletup, ledakan, meletup, bersepai menjadi atom-atom. Jadi ini adalah padang Higgs penuh dengan atom. Dari atom ini bergumpal-gumpal, berkumpul-kumpul, bergumpal-gumpal menjadi ciptaan. Ciptaan. Jadi kita ni semua adalah gumpulan atom. Manusia ada 50 trilion gumpulan atom. Telinga ni mungkin 8 million atom berkumpul. Hidung yang mancung ni tolak sikit, 12 million atom. Badan yang slim ni tahan nafas slim boleh jadi 20 million atom. Dari hujung rambut ke hujung kaki lebih dari 50 trilion atom. Ini ruang ini penuh dengan atom. Meja, kerusi, tembok, semua ni adalah gumpulan atom. Hanya bisa dilihat menerusi mikroskop yang canggih. Kalau tidak, enggak bisa. Jadi daripada meletupnya Higgs boson itu menjadi atom, atom tu berkumpul di padang Higgs tu dan menjadi ciptaan-ciptaan. Ini gambarannya. Dalam ni ciptaan. Ini yang meletup, Higgs boson meletup di sini menjadi atom, atom menjadi ciptaan. Ciptaan. Itu dari sudut sains. Dia tidak banyak bicara tentang Tuhan. Tapi kita dari segi Islam atau agama lain, permulaan Allah saja yang ada. Dia saja yang ada. Pada permulaan Rasulullah bersabda, Allah saja yang ada dan tiada apa pun bersamanya. Tunggal, wujud yang tunggal. Tidak ada lain wujud melainkan wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Maka Imam Imran Hussein berkata, apakah wujud pencipta dengan ciptaan? Adakah berasingan? Kalau pencipta dan ciptaan itu hidup berasingan, runtuh tauhid. Karena pada permulaan ada dua, bukan satu. Jadi apakah sambungannya di antara pencipta dan ciptaan? Adakah dua atau bagaimana? Ini soalan yang rumit mengikut Imam Imran Hussein. Dan kita tengok di sini Profesor Ramadan berkata,
Allah sudah ada sebelum wujudnya segala sesuatu, dan sebelum wujudnya zaman dan tempat, ruang dan masa. Allah sudah ada, tunggal, tak ada ruang, tak ada masa, tak ada wujud yang lain, dia sendiri saja. Dan mengikut Profesor Ramadan juga, dia tidak boleh ada tiada di sampingnya atau didahului dengan tiada. Kalau ada Allah dan di sampingnya ada tiada, so jadi dua juga. Jadi kita tidak boleh datang daripada tiada. Kita tiada dan dijadikan, itu betul. Oh, saya dijadikan daripada tiada, itu salah. Berarti Allah tu ada dan di sampingnya ada tiada. Kita dijadikan daripada tiada. Kamu datang daripada mana? Daripada Jakarta, daripada Lompong, daripada Medan, daripada. Saya dijadikan daripada tiada, itu salah. Permulaan Allah saja yang ada, tak ada pun tiada. Dan hanya ada satu Allah, satu Tuhan saja, Allah, tak ada dua. Ya. Jadi kerana dia saja yang ada, tidak dikenali. Allah ni tidak dikenali. Dengan itu tidak serupa, tidak seumpama, tidak bisa dilihat dengan mata, gaib, tidak dikenali. Dan juga tidak berawal dan berakhir. Allah tidak berawal dan berakhir. Mengikut Nabi Isa AS, dia tiada permulaan dan tiada berakhir. Namun kepada segala sesuatunya, mana segala ciptaannya termasuk ruang dan masa, diberikan awal dan akhir. Jadi kalau dia saja yang ada, dia firman kun kepada siapa? Kepada dia saja wujud yang satu. Dia firman kun kepada siapa? Jadi kerana dia saja yang ada, dia berfirman kun kepada dirinya sendiri. Kepada dirinya sendiri. Dan kita tengok dalam hadis, dia firman kun, dia firman pada diri dia, zat aku mendahului kemukaanku. Jadi dia bisa firman pada dirinya. Dan kerana dia saja yang tunggal pada permulaan, jadi dia firman kun, tidak boleh pada yang lain. Kita sudah ada dua wujud. Jadi dengan itu dia berfirman kepada dirinya. Jadi dirinya yang tidak diketahui, bila dia firman kun berwajah. Diri dia yang tidak diketahui, bila dia firman kun berwajah. Timbul wajah, cahaya berwajah, timbul ni. Mula-mula enggak ada apa-apa. Bila dia firman kun, sudah berwajah. Kan? Ini yang kekal dan tetap kekal wajah Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Wajah. Tapi kecil seperti bulan purnama, Allah lebih besar dan boleh kita tutup dengan jari. Kecil. Jadi yang berwajah tu kecil. Yang berwajah tu, yang bercahaya tu kecil. Bila firman kun, sedikit tu berwajah, sedikit tu berwajah. Wajah inilah makhluk yang awal, dialah yang awal. Wajah inilah yang dinamakan zat. Zat. Jadi itu wajah yang kita panggil zat. Inilah ciptaan yang awal. Ciptaan yang awal. Sesungguhnya Allah ketika menciptakan makhluknya, dia menulis dengan tangannya atas zatnya. Itu zat dia. Ciptaan yang pertama itu adalah zat dia. Kan? Itu dia tulis pada zatnya, rahmatku mendahului kemurkaanku. Jadi wajah itu yang bercahaya itu dinamakan zat. Zat ini lebih kecil dari sebiji pasir. Dia tengok Nabi Isa berkata lebih kecil dari sebutir pasir, seperti setitik air masin itu datang daripada lautan. Dan Rasulullah berkata selaput keagungan
pada zatnya. Namun zat ini seperti Allah SWT tidak boleh dikenali. Siapa terpandang zat pasti binasa, cahayanya membakar. Jadi kita tak boleh kaji pasal zat. Kristian mengkaji tentang zat. Itu kita tengok Profesor Abu Ahad Daud berkata, zat diri dan bagaimana Allah itu adalah di luar kemampuan manusia untuk memahaminya. Dan sekiranya ada yang cuba mengkajinya, maka ini adalah perbuatan yang bukan saja sia-sia, malahan amat berbahaya kepada kebajikan, kebatinan dan akidah kita. Kerana sudah tentu kita akan sesat. Dan ini terjadi pada Kristian. Cawangan Kristian dia pergi selidik tentang zat. Akhirnya mereka menyeleweng kepada kepercayaan Tuhan itu adalah satu daripada yang tiga, Tritunggal. Kefahaman Tritunggal. Dia kaji pasal zat, terus sesat dalam fahaman Tritunggal, tiga dalam satu. Namun zat inilah yang awal ini, ciptaan yang awal ni menjadi unsur kepada kesemua ciptaan yang lain. Itu pasal Rasulullah bersabda, engkaulah zat yang mendahulukan. Berarti daripada zat ini maka terzahir ciptaan. Terzahir ciptaan seperti daripada air menjadi air batu. Daripada air menjadi air batu. Jadi air yang dalam sini hanya sikit saja, bukan lautan. Ni lautan. Ini air yang sedikit ni menjadi air batu. Begitu juga diri Allah yang sedikit tu yang menjadi zat. Itu yang menjadi ciptaan, yang merupa dirinya menjadi ciptaan. Bukan semua diri Allah menjadi ciptaan, sedikit saja yang menjadi zat, yang berwajah, dan itu yang merupakan atau menzahirkan dirinya menjadi ciptaan. Seperti ini, sedikit air laut, bukan semuanya yang menjadi ais, ya. Namun kalau kita tengok, ais ini bisa terjadi kalau ada air. Enggak ada air, enggak bisa ada ais, betul enggak? Enggak ada kaca, enggak bisa ada cawan, betul enggak? Enggak ada apa, enggak bisa jadi botol ni. Apa dia? Plastik. Jadi kalau kamu tengok, untuk ada cawan mesti ada apa ya? Jadi gelas itu atau kaca itu adalah wujud yang wajib untuk adanya cawan ini, betul enggak? Kaca itu wujud yang wajib untuk ada kaca ini. Ini gelas ini. Plastik itu mesti adalah wujud yang wajib untuk ada botol ini. Faham enggak? Kalau enggak ada plastik, bisa ada botol ya? Kalau enggak ada kaca, bisa ada gelas ini enggak? Jadi itu yang dipanggil wajibul wujud. Kaca itu wajibul wujud untuk cawan ini. Faham? Faham wajibul wujud? Faham? Apa yang wajibul wujud untuk plastik ini? Botol ini. Plastik. Okey. Kalau enggak ada plastik, tentu enggak ada botol ya. Enggak ada kaca, tentu enggak ada. Jadi yang mana wajib wujud, yang mana mungkin wujud ini? Yang wajib wujud apa? Yang mungkin wujud apa ya? Ini mana yang wajib wujud? Kacanya. Mungkin wujud apa ya? Jadi itu bezanya wajibul wujud, mungkinul wujud. Faham? Ya? Bezanya wajibul dan mungkinul wujud. Jadi kita tengok di sini ya. Apa yang mungkinul wujud nih? Apa yang wajibul wujud nih? Alhamdulillah. Faham ya? Jadi inilah zat itu adalah wajibul wujud. Karena kita datang daripada zat.
Kaulah zat yang mendahulukan. Jadi zat itu wajibul wujud untuk kesemua ciptaan, termasuk ruang dan tempat, ya. Ini yang mengikut puasa Ramadan telah pun sabit dengan bukti yang yakin, yang tidak mengandungi keraguan sedikit pun bahawa kewujudan segala yang mungkin ini, mungkin wujud, bersandar pada zat yang wajibul wujud. Faham ya? Ya, seperti kita tengok ini ya. Jadi wajibul wujudnya apa ya ni? Kaca. Dia punya apa tu mungkin wujud. Betul. Nah, kita tengok ini Muhammad Jamil. Jadi dia terjadi ni daripada plastising, kan? Jadi ini semua plastising, betul enggak? Jadi wajibul wujud untuk Muhammad Jamil ni apa ya? Plastising. Enggak ada plastising, enggak ada Muhammad Jamil, ya. Begitu juga zat adalah wajibul wujud, kerana dengan zat itu terzahir ciptaan yang mungkin wujud, kan? Jadi engkaulah zat yang mendahulukan, kaulah zat yang awal, kaulah zat yang mendahulukan, dan kaulah zat yang wajibul wujud untuk ciptaan yang lain yang mungkin wujud. Faham ya? Namun kesemua ciptaan itu terzahir daripada zat. Terzahir, ingat nih, supaya tidak bingung, tidak pusing ya. Cawan ini terzahir dari apa ya? Kaca. Maksud terzahir mana kaca itu berupa cawan, mengambil rupa cawan. Terzahir mana mengambil rupa atau berupa cawan, itu mana terzahir. Juga kita tengok ini ya, plastik itu merupakan dirinya menjadi botol. Itu maksud terzahir. Faham? Kerana kaca itu merupakan dirinya menjadi gelas, yang ada hanya kaca. Kaca merupakan dirinya menjadi gelas. Kalau kita pecahkan, yang ada apa ya? Kaca. Dia merupakan dirinya menjadi gelas. Tidak ada dua wujud, satu. Dia merupakan. Faham? Ini juga plastik merupakan dirinya menjadi botol. Berapa wujud? Satu. Ya. Jadi kalau kita cakap terzahir tu, kamu mungkin ingat dua wujud. Enggak, satu. Dia merupakan dirinya menjadi botol plastik. Ini merupakan menjadi gelas. Dan zat merupakan dirinya menjadi semua ciptaan, termasuk ruang dan tempat. Namun tetap satu wujud. Dia merupakan ya. Jadi kita tengok kesemua ciptaan itu terzahir daripada zat berupa. Ini zat dia, dan dia berupa menjadi ciptaan. Seperti kaca merupa dirinya menjadi cawan atau gelas, plastik sing merupakan dirinya menjadi Muhammad Jamil. Dan itu pasal dikata zatnya yang zahir atau zatnya yang merupakan. Saya beri contoh ya. Kadang-kali anak kita ya, dia pakai kain ya, kain, belakang kita balik hantu kan, dia tutup dengan kain ya. Atau dia jadi apa tu yang pocong dia ikan hantu ya, jadi pocong ya. Adakah kita pelangkung pocong itu mati atau kita enggak? Anak kita, dia merupa dirinya jadi pocong, mau takutkan ibu ya. Takkan kita pelancong kasih mati itu anak kita ya. Dia merupakan dirinya, kita tahu itu anak kita ya. Begitu juga kita tahu ini plastik merupakan dirinya menjadi botol, kaca merupakan menjadi cawan,
zat merupakan dirinya menjadi ciptaan termasuk kita. Faham ya? Jadi zatnya yang zahir, mana zatnya yang merupakan atau berupa. Dan kamu lihat, bila kamu lihat botol ya, kalau kamu lihat, selalu orang kotak marifat dia nampak sifat saja. Kalau kamu lihat botol saja, kamu tidak akan lihat plastiknya. Kamu kalau lihat saja gelas cawan, kamu tidak nampak kacanya, kan? Kerana kalau kamu tengok, ada juga kadang kalau kita tengok huruf, kita tidak nampak dakwatnya, ya. Jadi kamu tengok huruf ni, kamu tidak nampak dakwatnya merah, begitu ya. Di sini maksudnya, bila cawan gelas ini sudah berupa menjadi cawan, kaca itu berupa menjadi cawan, kaca itu tersembunyi di dalam bentuknya, di dalam rupanya. Faham? Bila plastik menjadi botol, plastik ini tersembunyi di sebalik rupa botol ini. Faham? Jadi kalau nampak botol, kamu tak nampak plastik. Nampak cawan, enggak nampak kaca. Kerana kaca tersembunyi di sebalik rupa cawan, botol tersembunyi di sebalik plastik tersembunyi di sebalik rupa botol. Kita juga zat tersembunyi di sebalik ciptaan, di sebalik ciptaan. Jadi dia yang batin. Kita tengok ini ya. Ini terjadi daripada air, betul enggak? Bila dia berupa menjadi ais, air tersembunyi di dalamnya, betul enggak? Betul enggak? Dia begitu. Seperti plastik tersembunyi di sebalik botol, kaca tersembunyi di sebalik gelas, zat tersembunyi di sebalik ciptaan. Zat, ya. Seperti ini kan, kaca tersembunyi di sebalik rupanya. Ini juga plastik tersembunyi di sebalik botol, plastising tersembunyi di sebalik rupa Muhammad Jamil. Namun itu zatnya yang batin. Jadi kalau kita tengok botol ini ya, terzahir daripada apa? Plastik, alhamdulillah. Dan bila terzahir menjadi botol, apa yang tersembunyi? Alhamdulillah, itu dia yang batin. Ya, zahir batin. Apa yang zahir ini? Gelas. Bila gelas itu terzahir, apa tersembunyi di sebalik rupa gelas itu? Kaca. Sama juga ciptaan. Terzahir ciptaan, tersembunyi zat di sebalik ciptaan itu. Ya, di sini yang setiap penzahiran mengikut Profesor Abu Ahad Daud, setiap rupa, penzahiran setiap rupa adalah manifestasi dan menjadi sifat-sifatnya tertentu. Jadi ini kaca manifestasi menjadi sifat atau bentuk cawan. Ini plastik manifestasi kan menjadi botol. Zat manifestasi atau zahir atau berupa menjadi ciptaan. Jadi ciptaan itu adalah sifat-sifat. Betul enggak? Ya, faham ya ini? Sekarang saya tanya lagi ya. Di sebalik botol ini apa ya? Benar ya? Mana satu sifat, mana satu hakikat? Sifatnya apa ya? Hakikatnya? Faham ya? Sifat hakikat. Apa hakikat ini ya? Kaca. Sifatnya? Jadi kita sudah faham sini sifat hakikat, sifat hakikat ya. Ya. Ciptaan
manusia. Manusia tu sifatnya apa ya? Sifat manusia. Betul ya? Sifatnya manusia. Hakikatnya apa ya? Zat. Nah, sama macam botol lah. Sifat, hakikat. Jadi zat itu menjadi hakikat ciptaan. Seperti tengok air sini ya. Ini air hakikat ciptaan. Ini sifatnya yang menjadi ciptaan. Air itu menjadi sifat. Benar enggak ya? Kalau kita tengok nih sandal copet, ya, hakikatnya apa ya? Getar ya. Kalau kita tengok meja ini ya, ini sifat ke hakikat? Hakikatnya apa ya? Meja. Wah, ini sudah pandai nih, saya sudah jealous ini. Kasih lebih susah ya. Ini sifat ke hakikat? Apa hakikatnya? Wah, pun tahu ya. Bila kita sudah kenal hakikat, kita udah bisa kepada makrifat ya. Itu pasal Profesor Abu Bakar Aceh mengatakan hakikat membuka kesempatan bagaimana saling mencapai makrifat. Dari sifat, hakikat, makrifat. Jadi sifat, hakikat, makrifat. Jadi kita tengok balik semula, kita tengok Aisyah ini. Air sini sifat ke hakikat? Sifat. Air ni hakikat ke sifat? Apa makrifatnya? Lautan. Air itu datang daripada mana ya? Lautan. Jadi makrifatnya lautan ini. Ya, kita tengok. Lautan. Ini makrifatnya. Ya. Kalian lihat tadi sandal copet kan? Sandal copet itu, sandal cepet ya. Sandal cepet itu sifat ke hakikat? Hakikatnya apa ya? Makrifatnya apa ya? Pokok apa ya? Bukan pokok pisang ya? Tahu betul. Meja tadi, meja ya. Sifat ke hakikat? Hakikatnya? Makrifatnya? Baju tadi, sifat ya. Hakikatnya apa tadi? Benang. Makrifatnya? Ya. Kita ya, rupa ini sifat ke hakikat? Hakikatnya apa ya? Zat datang daripada mana ya? Makrifatullah. Faham? Sifat, hakikat, makrifat. Faham ya? Ya. Kasih susah sikit biar kamu nangis. Ini kertas ya. Sifat ke hakikat? Sifat ya. Apa hakikatnya? Wah, tahu ya, kayu. Sifat hakikatnya kayu. Ya. Kalau kita bingung ya, hakikatnya kayu, makrifatnya tentu pokok, betul nggak? Kasih susah lagi biar kamu nangis 2 kali. Sifat ke hakikat? Sifat. Hakikatnya? Okey, makrifatnya pasti hijau ke pasti hitam? Pasti apa ya? Hijau ke hitam? Putih. Tahu. Sengaja saya mau kasih kau gagal, tapi pas juga ya. Jadi kalau kita tengok di sini kan, sandal cepet, ini apa, bangku yang ada, meja, getah, ini kayu datang daripada pokok ya. Jadi kita tengok tu jadi begitu juga ciptaan itu sifat, zat itu hakikat, zat datang daripada Allah, Allah tu makrifat. Okey. Tadi saya dah tanya kamu, kamu dah faham. Ini ya, sapu tangan. Sifat ke hakikat? Sini pun panggil sapu tangan ya, sini. Sama ya.
Hakikatnya apa ya? Kamu sudah pasang apa ya tanya lagi. Hakikatnya tentu kapas ya. Okey. Jadi ciptaan itu sifat ke hakikat ciptaan? Hakikatnya apa ya? Zat ya. Jadi semua ciptaan itu terzakhir daripada hakikatnya, iaitu zat ya. Berarti semua tu ciptaan termasuk cakrawala, bintang, bulan, manusia, haiwan, segala-galanya, ruang, tempat, semua dalam sini. Sedikit saja. Semua dalam sini. Sedikit saja yang menjadi unsur semua ciptaan. Rasulullah bersabda, langit yang 7 dan bumi kepada Allah hanya sebesar sebiji sawi. Sebesar sebiji sawi. Jadi kita semua cantumkan semua. Kita hanyalah semua ciptaan termasuk ruang dan masa, cantumkan semua sekali, tidak sebesar sebiji sawi pada diri Allah. Faham tak enggak ni? Jadi saya tanya lagi sekali, semua ciptaan termasuk cakrawala, termasuk ruang dan masa, kita jadikan satu, sebesar apa ya? Betul ya? Jadi dengan itu faham tak kamu? Tentu Allah Maha Besar. Faham? Tentu tak? Pasal semua ciptaan indah, stotet-tot yang ni kecil ya. Tentu Allah Maha Besar. Faham tak? Tentu dia Maha Luas. Betul tak? Tentu dia Maha Tinggi. Faham tak? Jadi kalau cucu ya tanya, nenek, matahari besar saya bisa lihat, kenapa Allah Maha Besar saya enggak bisa lihat? Kita cakap, cucu, semua matahari jadikan satu, bulan, bintang, cakrawala, semua ruang dan masa jadikan satu, cucu hanya sebesar sebiji sawi. Mana bisa kamu lihat Allah? Ya, kalian pun enggak bisa lihat belakang saya yang handsome ini. Ya. Bagaimana mau lihat Allah? Terlampau besar. Tapi semua jadikan satu, tidak sebesar sebiji sawi. Langit, wow, nenek, langit tinggi saya bisa lihat. Kenapa Allah Maha Besar saya enggak tinggi, saya enggak bisa lihat kan? Sama jawapannya. Jadikan satu. Langit-langit menjadikan semua, jadikan satu, tidak sebesar sebiji sawi pada Allah SWT. Nenek, lautan luas saya bisa lihat. Mengapa Allah Maha Besar saya enggak bisa lihat? Semua itu sama juga jawapannya. Jadikan satu, tidak sebesar sebiji sawi. Karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, aku mau menceritakan tentang kebesaran Allah, aku bergegar, enggak bisa. Ya, dari itu kita tengok ni hanya sebiji sawi. Karena itu tentu dia Maha Besar, Maha Luas, Maha Tinggi. Benar enggak? Benar? Alhamdulillah. Saya naik lagi ya. Jadi kita tengok ini, tengok ya, di sebalik air sini apa ya? Air itu datang daripada mana ya? Jadi lautan ni bisa menerusi airnya, di sebalik ais melihat, ya, mendengar dan sebagainya. Di sebalik kita apa ya? Di sebalik tembok ni apa ya? Di sebalik lantai ni apa ya? Ruang. Itu pasal dia sentiasa, saya ini seperti cermin sahala, ya. Ini kan sifat ciptaan zat Allah SWT. Ini seperti cermin sahala. Zat ini seperti cermin sahala. Allah menerusi zatnya melihat kita, mendengar, mengetahui dan mengawasi. Faham tak? Saya beri contoh ya. Kalau saya tutup lampu ini ya,
kita semua minum arak ya. Allah tahu enggak? Bagaimana dia tahu? Gelap ya. Ya, zatnya di mana? Dalam kegelapan tu ruang. Lagi di mana zatnya? Di arak. Lagi di mana ya? Arak dah di mana ya? Ruang itu gelap lah. Gelap, arak lagi. Botol, orangnya ini tangan bisa jadi saksi di belakang hari. Saya yang memegang itu botol dan saya tuangkan ke mulutnya, dan mulutnya bisa berkata, ya saya yang minum, saya yang sedut. Ya, bagaimana ini boleh jadi saksi ya? Ada apa ya? Zat dia meliputi ya. Ya. Dan apa juga kita dalam kita mindah, kita dapat sesuatu keburukan, kita marah Allah dalam, tapi enggak dinyatakan, tapi dalam fikiran dia, kenapa Allah zalim dengan aku, kenapa Allah jahat gitu. Allah tahu enggak? Bagaimana dia tahu? Zatnya di mana? Dalam diri kita. Jadi lu kamu sembayang, kamu ingat uang, mampus kamu. Ya, sini sembayang saya dah kira uang. Ini pasal tanda-tandanya bukan saja di mana-mana, pada diri kita pun ada zat dia. Faham ya? Jadi itu pasal zat dia meliputi ruang kita semua ni, dinding, siling, lantai, meliputi. Bukan Allah meliputi. Halus lagi meliputi, bukan Allah. Kalau Allah halus, ya saya bisa taruh halus ya. Udah mati. Allah tidak halus. Yang halus siapa ya? Zat dia. Halus lagi meliputi. Seperti kamu tengok tembok ini, apa yang meliputi tembok ini? Apa ya? Jangan pakai zat, tengok ni. Apa yang meliputi? Pasir. Seluruh ni semua pasir, betul tak? Begitu juga zat. Kan? Kalau tembok ini ciptaan, zat meliputi. Tapi kalau ikut sains, atom. Tapi kalau ikut agama kita, atom pun zat meliputi. Ya, zat. Sesungguhnya dia maha meliputi segala sesuatu. Halus lagi meliputi. Jadi kalau kamu tengok dinding sana, apa di sebaliknya? Di sini apa sebaliknya? Di belakang apa di sebaliknya? Di bawah, atas. Ini dia, di mana kamu memandang, di situ aku ada. Atau wajahnya. Wajah itu yang dinamakan zat. Tadi saya sudah terangkan. Di mana saja kamu memandang, di situ wajahku. Ya. Kadang-kadang orang bingung ya. Itu pasal makrifat. Alhamdulillah saya tunjuk kepada kamu. Di sebalik semua ini ada apa ya? Ada apa ya? Zat itu sifat ke hakikat? Di sebalik sifat ni apa hakikatnya? Zat, betul tak? Zat. Sekarang saya tunjuk lagi. Di sebalik dinding ini ada apa ya? Ini orang udah makrifat. Pandangan dia sudah nafi isbat. Dia nafi sifatnya, dia isbatkan zatnya. Pasal kamu tak nampak dindingnya, betul tak? Di sebalik semua ini ada apa ya? Kamu cakap dengan confident. Confident apa ya? Yakin diri. Zat. Kalau kita panggil orang tidak makrifat, suruh masuk, baru masuk. Ya, adik, di sebalik dinding ini apa ya? Oh, batu merah, Ustaz. Kita ambil batu merah, boleh balik. Kan? Dia tidak makrifat.
Orang makrifat pandangannya nafi isbat. Dia enggak nampak botol, dia nampak plastik. Orang tak makrifat nampak botol. Orang tak makrifat nampak cawan. Orang tak makrifat nampak ciptaan. Orang makrifat, ciptaan tidak wujud. Ciptaan tidak wujud. Matanya sentiasa menafikan. Segala yang dia pandang, dia nampak zat. Kenapa mesti ada zat sebalik ciptaan? Kenapa? Wajibul wujud. Pasal itu wujud yang wajib. Hakikat tu wujud yang wajib kepada sifat. Tak ada hakikat, tak ada sifat. Jadi sebalik semua sifat tu ada zat wajibul wujud. Faham ya? Jadi orang makrifat itu, pandangan makrifat, dia enggak nampak ais, dia nampak air. Ya, dia tak nampak ciptaan. Ciptaan tu hilang. Dia nafikan, dia nampak zat. Mustahak ya. Ini saya mau terangkan. Jadi kalau orang tunjuk pada najis, itu pun ya ada zat ya. Kamu kata selagi kamu nampak najis, kamu enggak nampak zat. Orang makrifat enggak nampak najis, dia langsung zat. Faham ni? Kalau tidak, dia tunjuk pada bangkai anjing, itu pun zat. Selagi kamu nampak bangkai anjing, kamu buta, kamu masih nampak bangkai anjing. Orang makrifat enggak nampak sifat lagi, dia nampak zat meliputi semua. Saya tunjuk satu contoh ya. Di sebalik kalian ni ada apa ya? Sini pun zat, betul tak? Ini kaum Hawa, betul tak? Ini kaum Adam, betul tak? Sifat kaum Hawa, sifat kaum Adam. Lah, saya nafikan sifat kaum Adam, saya nafikan sifat kaum Hawa, apa yang ada? Betul ya? Berjantina ke enggak? Enggak berjantina. Faham? Zat. Di sebalik ini semua zat. Dan kalau saya nafikan dinding ini, di sebaliknya apa ya? Di sebalik dinding ini apa ya? Zat juga meliputi ya. Di mana kamu memandang, di situ aku ada. Dan zat ni macam cermin sehala, dia melihat kita, kita tidak melihatnya. Faham? Ya. Jadi ini terzahir daripada apa ya? Kaca. Jadi yang awal apa ya? Ya, kalau saya pecahkan ni, yang akhir apa ya? Begitu kita daripada zat awal, bila kita binasa balik menjadi zat yang akhir. Faham ya? Zat yang akhir. Kaca ini kita pecahkan, cawan ini kita pecahkan, balik menjadi kaca. Inilah, engkaulah zat yang mengakhirkan semua binasa, yang tinggal zatku. Jadi itulah zat berawal dan berakhir. Allah tidak berawal dan berakhir. Ciptaan yang pertama adalah zat, dia yang awal. Dan ciptaan yang akhir adalah zat, dialah yang akhir, mana zat. Faham tak? Ya. Dan kita tengok tentang mukjizat. Nabi Saleh alaihissalam, umat dia mau Nabi Saleh buktikan kenabiannya dengan keluarkan unta hidup daripada batu yang besar ini. Kalau kamu suruh ustaz ya, keluarkan apa itu, lipas, apa panggil sini ya? Kacua. Ustaz keluarkan kacua dari bangku ini. Saya ketuk kepala kamu. Mana bisa? Tak bisa. Betul tak? Ustaz keluarkan burung daripada sini. Mana bisa? Dengan ini saya ketuk kepala kamu ya. Enggak bisa ini.
Unta hidup mau dikeluarkan dari batu, mana bisa. Tapi munajat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Allah luluskan permintaannya. Maka dia berdoa, itu batu pecah ya, keluar unta hidup ya. Kamu sendiri dah, ini sesuatu yang tidak masuk di akal ya. Tapi macam mana bisa berlaku? Zat di mana? Dalam batu. Zat Allah SWT itu ada, zat yang Allah ciptakan ada dalam batu itu. Kalau zat itu Allah perintah, dia boleh jadi macam-macam ya. Seperti Yahudi ni, itu di sebalik batu ni zat. Seperti Yahudi ni, jangan bekerja di hari apa ya? Sabtu, turun dia tangkap ikan. Allah sumpah, jadilah kamu kera. Tengok sama tak Mekah. Apa? Jadi kera. Macam mana Yahudi bermacam umur ya menjadi kera? Macam mana bisa? Zat di mana ya? Zat di mana? Di mana? Di dalam Yahudi itu. Kan di dalam Yahudi itu tuh. Zat dalam Yahudi itu merupakan Yahudi itu menjadi kera. Faham ini? Faham macam mana Yahudi menjadi kera? Monyet. Faham tak? Jadi jangan kamu ya, kalian jangan lawan sama Allah, marah-marah Allah. Kalau Allah firman, jadilah kamu tandas awam. Nasib malang. Yahudi jadi kera tak apa, tandas awam lagi teruk ya. Jadi kita tengok bagaimana Nabi Isa alaihissalam, dia mengetuk lautan merah tu, wah terbelah ya. Jadi umatnya selamat dan Firaun masuk, Firaun mati dengan askar-askarnya. Zat yang ditongkat ni, yang dia pegang ni, atau zat yang air, di air itu yang membuat lautan tu terbelah, mana satu? Alhamdulillah, kalau kamu tak tongkat, saya tongkat kamu. Faham ya? Bagaimana mukjizat tu berlaku ya? Pasal ada hakikatnya apa? Zat dia. Faham? Sekarang bila Allah firman kun, timbul wajah yang bercahaya yang kita panggil zat. Berapa besar zat itu? Sebiji, tidak besar sebiji sawi. Betul tak? Kan? Ini bezanya kita dengan wahdatul wujud. Fahaman wahdatul wujud berkata, bila Allah firman kun, semua diri dia menjadi ciptaan. Kesemua. Kita kata tidak besar sebiji. Sebiji apa ya? Tapi wahdatul wujud, kesemua diri Allah menjadi ciptaan. Ini fahaman wahdatul wujud. Jadi Allah firman kun, kesemua diri Allah menjadi ciptaan. Allah itu ciptaan, ciptaan itu Allah ya. Allah itu ciptaan, ciptaan itu Allah. Keseluruh diri Allah menjadi ciptaan. Jadi kita, Pak Abu Hamka menulis, Allah menjelma menjadi kesemua ciptaan. Kerana itu mereka berkata, satu dalam ramai, ramai dalam satu. Ramai itu apa ya? Ciptaan ke Allah? Satu tu siapa ya? Jadi Allah tu ciptaan, ciptaan tu Allah. Di sebalik semua ini bukan zat, sebalik semua ini adalah Allah yang menjelma, adalah penjelmaan Allah. Ciptaan itu adalah Allah, Allah itu adalah ciptaan. Di sana Bu Hamka ada menulis, Allah itu hakikat alam. Tidak ada di sana perbezaan di antara wujud yang kadim, yang dikata khalik atau pencipta, dengan wujud yang baru yang dikatakan makhluk atau ciptaan. Tidak ada bezanya abid dan mahbub, bahkan abid dan mahbub itu adalah satu.
Allah dan ciptaan tu satu, sama, kan? Kerana semua diri Allah terzahir menjadi ciptaan. Profesor Dr. Abu Al-Wafah, dia berkata wadatul wujud ini tidak membezakan di antara manusia dengan Allah atau kesemua ciptaan dengan Allah. Faham tak? Saya tanya ya. Kita mengatakan bila Allah firman kun, berapa besar dirinya menjadi zat? Sebiji sawi ya. Wadatul wujud mengatakan berapa besar? Kesemua. Allah tu ciptaan, ciptaan itu Allah. Mau jaga tulisannya, jaga tulisannya. Dia pakai abjek. A besar Allah, A kecil ciptaan. Aku adalah aku. Aku A besar adalah engkau K kecil. Aku adalah dia D kecil. Atau kau adalah aku, engkau adalah engkau, engkau adalah dia. Ataupun dia adalah dia, dia adalah engkau, dia adalah aku. Ini dia main kat situ objek besar, objek kecil, alfabet. Objek besar tu kalau dia pakai, dia mengatakan itu siapa? Allah. Objek kecil kalau dia pakai, itu dia katakan apa? Ciptaan. Ya, dipakainya pada Sayyidina Ali radhiyallahu an. Dia kata pada Sayyidina Ali, engkau I besar adalah engkau I kecil. Engkau I besar ni siapa? I kecil siapa? Marahnya Ali, dihalau sahabatnya Ibnu Sabah, halau ke Madain. Lepas itu pengikut Ibnu Sabah jadi-jadi. Jumpa Sayyidina Ali mengata, engkau adalah dia. Engkau ni siapa? Dia ni siapa? Jadi Ali, apa maksud kamu? Engkau Ali adalah Tuhan, adalah Allah. Apa Ali berkata? Diperintahkan jatuhkan hukuman bunuh kepada mereka dengan dibakar sampai mati. Dia memerintahkan supaya dinyalakan api dan melempar mereka ke dalamnya. Fahaman wadatul wujud tidak diterima oleh Sayyidina Ali radhiyallahu an. Tidak diterima. Dan fahaman ni berkata, bila dia sudah fana, dia menjadi Tuhan. Besi panas sudah menjadi api. Bila dia sudah jadi Tuhan, dia enggak mau pegang syariah, enggak mau sembahyang, salat enggak mau. Aku udah jadi Tuhan. Enggak mau puasa, aku udah jadi Tuhan. Enggak mau zakat fitrah, enggak mau haji, udah jadi Tuhan. Ini yang problem ya. Kalau dia jadi Tuhan, istrinya istri Tuhan, kucing Tuhan. Kalau Tuhan boge ya, Tuhan boge ya. Kalau Tuhan ada kumis ya, wah handsome Tuhan ada kumis. Ya, mana bisa manusia semua ni ciptaan dia ke satu tidak sebesar sebiji sawi, bagaimana manusia bisa mengaku menjadi Tuhan? Ya. Manusia itu ciptaan enggak? Matahari ciptaan enggak? Kalau matahari cakap, oh kalau lu kamu boleh bisa jadi Tuhan, saya pun ciptaan, saya pun bisa jadi Tuhan. Matahari cakap ya. Belakang matahari cakap, mari kita lawan ludah. Kamu ludah saya ludah kamu. Kan? Angus kita. Mau jadi Tuhan ya? Tak boleh. Ini yang jahat nih. Fahaman waktu wujud. Menjadi sehingga dia berkata, akulah yang maha mulia, akulah yang maha besar, Ana al-haq, akulah yang maha benar, Mansur al-halaj. Kan? Maka dihukum bunuh. Dikata dalam kemabukan mereka melafazkan kekata itu dalam keadaan mabuk. Rasulullah ada buat begitu? Ada enggak? Sahabat 4 ada buat begitu? Macam mana kita buat begitu? Ya. Maka kita tengok di sini,
mereka sudah jadi Tuhan itu, ketika itulah dia yang maha hak, yang maha suci dan maha tinggi. Dalam dia fana tu dia mengatakan dia maha hak, maha suci dan maha tinggi. Dengan itu syariah tidak berfungsi pada dia. Di Malaysia fahaman ni udah difatwakan sesat. Jangan kita ikut ini. Sayyidina Ali tolak. Ya. Fahaman ni timbul zaman Sayyidina Ali. Tarikat belum ada. Tarikat hanya timbul 300 tahun selepas Hijriah. 300 tahun selepas Hijriah. Tabi'un pun sudah hampir tiada, baru timbul. Tarikat adalah sistem zikir atau sistem riadah, ya. Zikir untuk membersihkan nafsunya, 7 makam nafsu. Dia enggak ada ilmu. Mengikut Bu Hamka dicuba-cuba hafiat ni, maka timbullah sistem tarikat, sistem riadah atau zikir untuk membersihkan diri ini dari nafsu amarah naik sampai nafsu yang tinggi, 7 nafsu. Enggak ada ilmu. Sistem tarikat enggak ada ilmu, dia hanya zikir. Tasawuf sudah ada sebelum Rasulullah. Tasawuf Nabi Isa, tasawuf Nabi Musa sudah ada. Rasulullah pun, di zaman Rasulullah pun turun tasawuf. Tasawuf adalah ilmu. Inilah tasawuf jalan nabi-nabi yang kita ini mengajarnya. Tasawuf jalan nabi-nabi. Kita enggak ada zikir sampai berpuluh ribu, enggak ada. Kita awaluddin ma'rifatullah. Sudah kenal Allah. Imam Ghazali berkata, mereka memperkemaskan diri mereka untuk beribadah kepada Allah SWT dengan lebih baik. Jadi malam kita jaga tahajud sampai subuh, ya. Lepas sampai subuh ada yang baca Quran, ada duduk ingat Allah. Siang kita puasa, bukan Senin Kamis. Saya Senin hingga hari Sabtu. Banyak jemaah kita pun tiap-tiap hari, melainkan 5 hari tak boleh. 2 hari raya, 3 hari tasyrik, hari-hari puasa. Seperti sahabat Haristah, malam bersengkang mata sembahyang, siang mengikat perut. Maka seolah-olah dia boleh dirasakan, dia boleh lihat arasy Allah. Rasulullah bersabda, ya Haristah, kamu sudah kenal keimanan. Istiqamah, istiqamah. Jadi kita bila sudah kenal, malam kita bangun, siang puasa, banyakkan baca Quran, banyak sedekah, banyakkan kasih sayang, pegang pada syariah, jangan lepas, dan sebenar-benar takut kepada Allah. Dan kita hidup pun sederhana, zuhud, tidak terlampau materialistik. Ini cara jalan Nabi-Nabi. Tidak ada zikir sampai beribu-ribu, enggak ada. Itu timbul 300 tahun selepas Hijriah. Ada yang mengatakan itu bid'ah. Bid'ah, ya. Jadi ingat nih, tarikat enggak ada ilmu, hanya zikir untuk membersihkan nafsu sampai ke 7 makam. Enggak ada. Ilmu yang diambil adalah daripada tasawuf. Tasawuf bukan tarikat. Tarikat mana sistem. Tasawuf ilmu lain. Tasawuf tak memerlukan tarikat, tapi tarikat memerlukan tasawuf. Kerana banyak orang tarikat berkata, kita dah berpuluh tahun dalam tarikat, untuk menerangkan Allah Maha Besar kita enggak bisa. Loh, ikut ustaz setengah jam sudah bisa terangkan Allah Maha Besar, awal akhir zahir batin, di mana kamu mandang di situ, kita sudah bisa. Pasal tasawuf jalan nabi-nabi,
Dia tasawuf jalan wali-wali atau tasawuf tarikat beza. Ya, itu mesti kita ingat perbezaan. Tarikat timbul mengikut Bu Hamka 300 tahun selepas Hijriah. Selepas Rasulullah, sahabat tak ada, tabi'un, muhabis, baru dia timbul. Dan Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali juga tolak ini tarikat, tidak kasih kita masuk dalam ini semua. Ya, kalau kamu bisa beli buku saya, ada tertulis dalam sana. Jadi bila Wahdatul Wujud ditolak oleh Sayyidina Ali, timbul pula fahaman Nur Muhammad menggantikannya. Jadi bila Allah firman pada diri dia untuk mengelakkan diri dia menjadi ciptaan semua, dia mengatakan diri Allah itu terbagi dua, separuh Muhammad, separuh Allah. Jadi yang separuh Allah berfirman kepada separuh Muhammad, dan kita terjadi daripada Muhammad atau Nur atau Ruh Muhammad. Kononnya ada hadis mengatakan Rasulullah berkata, aku saja daripada Allah, kalian semua daripada aku, itu hadis palsu. Enggak ada hadis itu, bohong ya. Jadi kita tengok Nur Muhammad. Sebelum Allah firman kun, separuh dirinya atau ruh atau nurnya menjadi separuh ruh atau nur Muhammad. Sebelum Allah firman kun, separuh dirinya terbagi, dirinya terbagi dua, ya, Allah separuh, Muhammad separuh. Jadi yang bahagian Allah itu berfirman ke bahagian Muhammad kun di sini. Maka apabila Allah berfirman kun, arhan itu ditujukan pada ruh atau nur di bahagian Muhammad kun. Ini kun pada bahagian Muhammad tu. Jadi Allah, bahagian Allah tu berfirman kepada bahagian Muhammad kun. Maka ruh ataupun nur Muhammad adalah unsur ataupun hakikat ke semua ciptaan. Jadi ciptaan itu terzakhir daripada bahagian Muhammad. Dr. Yusuf Al-Qadawi, kitab ulama mutabar, mengatakan, berfatwakan tak ada dalil, tidak sabit, tidak betul, dan tidak boleh dipegangi sebagai akidah. Ditolak, tak boleh. Dan bukan saja berhenti di situ, iaitu kita separuh Allah berfirman oleh separuh Muhammad, kita terjadi daripada separuh Muhammad. Tidak berhenti di situ, dia mengatakan Rasulullah pun Tuhan. Allah dan Rasulullah tidak berbeza. Tidak berbeza. Mereka mengatakan Rasulullah sebelum dilahirkan di langit dikenal sebagai nama Ahmad. Fahaman Nur Muhammad berkata Ahmad tu dibuang M menjadi Ahad. Tidak berbeza Allah dan Muhammad. Allah itu Muhammad, Muhammad itu Allah, itu jahat. Bu Hamka berkata mereka sudah menaikkan taraf Rasulullah seperti Kristian menaikkan taraf Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa menjadi anak Tuhan, Rasulullah menjadi separuh Allah tu. Tidak berbeza Rasulullah dengan Allah. Maka difatwakan fahaman ni sesat di Malaysia. Kita tidak boleh pakai. Jadi kalau kita masuk dalam fahaman ini atau tarikat yang berfahaman ini, Wahdatul Wujud atau Nur Muhammad, maka hendaklah kita keluar, tinggalkan. Ini fahaman sesat. Allah mengampunkan segala dosa walaupun setinggi gunung, tapi Allah tidak mengampunkan dosa apa ya? Syirik. Kita tidak boleh umpamakan dia. Bukan saja rupakan dia, umpamakan dia pun tak boleh. Kita umpamakan dia seperti Rasul, dia adalah Rasulullah tu Allah, Allah tak boleh. Itu syirik. Ya, faham ya? Jadi
Balik pada wahdatul wujud, bila Allah firman kun, sedikit atau kesemua dirinya menjadi ciptaan. Bukan wahdatul wujud. Bila firman kun, sedikit atau kesemua diri dia menjadi ciptaan. Semua. Jadi satu dalam, ramai dalam. Dan ini juga tasawuf Hindu. Tasawuf Hindu berpegang pada ini. Satu dalam ramai, ramai dalam satu. Tasawuf Hindu. Ya. Dan Nur Muhammad, ya, bila dia firman kun, separuh atau kesemua diri dia menjadi ciptaan. Separuh. Itu separuh dipanggil apa ya? Separuh yang menjadi ciptaan itu apa ya? Ruh ataupun Nur Muhammad. Jadi bagi mereka hakikat semua ini adalah ruh atau Nur Muhammad. Tapi ini pun tidak benar. Ini pun salah. Dan dinaik tarafkan Rasulullah daripada Ahmad menjadi Ahad. Dikatakan tidak berbeza Muhammad, Ahmad dan Allah, tidak berbeza. Allah tu Muhammad, Muhammad tu Allah. Itu jahat. Prophet Abu Hamka berkata mereka naik tarafkan Rasulullah seperti Kristian menaik tarafkan Nabi Isa AS. Tak bisa itu. Faham ya? Jadi ya, kita berhenti di sini. Kita akan sambung. Saya serahkan kepada Pak Mansur.